Apakah faktor-faktor yang menentukan nilai ataupun harga hartanah? Baiklah saya nak mulakan dengan satu caveat. Perunding hartanah tidak layak ataupun ejen hartanah tidak layak untuk membuat sebarang penilaian hartanah atau apa-apa pun penilaian. Namun oleh sebab topik ni wajib, setiap perunding hartanah ataupun uh, ejen hartanah perlu tahu bagaimana sesuatu hartanah tu dinilai. Jadi adalah salah bagi se oh, seseorang ejen hartanah untuk memberitahu nilai harta hartanah sesuatu hartanah ialah berikut dan berikut kerana tanpa a, pengesahan daripada penilai maka ejen hartanah hanya boleh tahu indication ataupun a, dia punya range ataupun transaksi yang lepas. Untuk nak tahu transaksi yang lepas sangat mudah hanya perlu dilakukan ialah pergi ke website uh, BRICS contohnya yang mengambil data daripada NAPIC uh, agensi hartanah uh, kerajaan yang mengumpul data-data jualan serta sewa di sesuatu tempat maka kita boleh dapatkan data tu dan kita boleh uh, uh, apa tu? Uh, kita boleh persembahkan kepada kita punya uh, uh, klien dan sebagainya namun untuk memberitahu untuk menilai sesuatu hartanah itu kita tidak ataupun perunding hartanah tidak layak aa, melakukannya hanya penilai saja yang boleh buat Baiklah, yang menentukan nilai sesuatu tanah ada tiga. Satu ialah faktor ekonomi, undang-undang dan faktor geografi. Faktor ekonomi, kita mulakan dengan aa, GDP. Kalau sekiranya kawasan sekitar tu dia punya GDP dia bagus meningkat, kita ambil contoh seperti Tanjung Malim disebabkan oleh kilang proton di sana, maka pendapatan di kawasan sekitar meningkat dengan adanya peluang pekerjaan. Jadi bila ekonomi meningkat, maka nilaian hartanah di kawasan situ pun turut meningkat. Okay, ini dipengaruhi oleh adanya orang ramai lebih ramai population, maka lebih ramai orang memerlukan rumah sewa example jadi lebih ramai lagi orang akan membeli rumah dan jadikan rumah dia rumah penyewa ataupun lebih banyak uh, uh, lebih banyak developer yang membina rumah di sekitar di kawasan tersebut jadi sekiranya pendapatan uh, sekawasan setempat meningkat maka immediately hartanah punya nilai kawasan tu pun meningkat juga yang keduanya pula ialah adanya pembiayaan. Katakan kalau kita ambil contoh di Bukit uh, Antarabangsa. Bukit Antarabangsa ni, certain, kawasan, uh, certain department ataupun certain uh, taman, nilainya masih lagi di tahap yang lama, 10 tahun yang lepas. Ini kerana kawasan tu tidak ada uh, bank yang mahu memberi pinjaman. Ini kerana faktor-faktor yang area contohnya kawasan yang mempunyai sejarah aa, tanah runtuh dan satu nombor dua ialah because of strata, ada masalah strata maka tidak ada bank yang menawarkan pinjaman. Bila tidak ada bank yang menawarkan pinjaman maka nilai hartanah kawasan tersebut pun menurun. Jadi bila you nak membeli suatu hartanah, you kena check sama ada ada orang nak bagi loan ataupun tidak. So kalau you tak, even kalau kita dalam keadaan kita minat satu tanah tanah tu tapi tidak ada bank yang sudi untuk memberi loan maka uh, possibility untuk kita nak close the transaction tu kurang seterusnya ialah faedah pembiayaan selepas ada uh, pembiayaan yang diberi oleh bank maka seterusnya ialah kita nak tengok faedahnya sekiranya faedahnya menarik uh, maka lebih ramai orang akan membeli rumah jadi bila ramai orang membeli rumah ini berdasarkan kepada uh, supply and demand. Ini kita akan saya akan buat dalam minggu depan. Uh, apakah curve uh, supply dan apakah curve demand. Jadi bila faedah pembiayaan dia bagus, menarik maka lebih ramai orang membeli. Sebab ini bergantung kepada kemampuan juga dan dia saling berkait dengan GDP. Jadi bila faedah pembiayaan kurang, bila government decided untuk mengurangkan Uh, base rate maka lebih ramai orang akan mampu untuk membayar dia uh, apa tu lebih banyak orang mampu untuk membayar uh, mandi uh, installment ataupun uh, pembayaran bulanan and then lebih menguntungkan untuk orang yang memberi sewa kepada uh, penyewa maka lebih ramai orang akan beli rumah. Jadi bila ramai orang beli rumah ah uh, uh, di mana akan tinggi maka nilai hartanah akan naik juga seterusnya ialah uh, kadar inflasi okey serta pengedaran wang apa tu inflasi inflasi ialah uh, dalam bahasa inggerisnya ah uh, sustained increase in general level of prices goods or services in country and major of a percentage change maksudnya uh, perubahan harga untuk barangan dan servis setiap uh, negara uh, dia selalunya meningkat dalam bentuk persen jadi uh, bagaimana faktor uh, inflasi ni mempengaruhi kita punya uh, apa tu nilai harga hartanah har ialah basically apabila kita spend uh, satu ringgit semalam uh, value of dollar kita Sekiranya bank negara decided untuk print lebih banyak wang. Okey. Uh, yang ni lebih detail. Uh, yang perlu kita tahu sebab yang menentukan kadar berapa banyak wang yang di berada di circulation, berada di uh, peredaran ialah bank negara. Bila bank negara decided that dia nak print lebih banyak wang, maka harga satu ringgit yang kita spend semalam tu sebab wang dah terlalu banyak dekat luar, maka harganya dah menurun. Okey. Okey. So sekiranya a uh, inflation ataupun inflation yang ditentukan oleh bank negara, bank yang inflation ni basically uh, boleh di ini apa tu apa yang saya faham, inflation ni basically yang uh, memang under kawalan bank negara uh, in certain extent, okey. Cara dia mengawal inflation tu uh, lebih detailnya saya rasa orang para ekonomis dia boleh lebih tahu. Tapi sekiranya dia print lebih banyak wang maka inflation akan lebih tinggi. Contohnya macam di Zimbabwe bagaimana inflationnya ber beratus-ratus persen. Kerana uh, contohnya kalau harga kalau dua persen punya inflation harga satu ringgit uh, barangan satu ringgit rumah satu ringgit um, uh, let's say example kita ambil pen yang menilai satu ringgit kalau inflationnya dua persen pen yang sama tahun depan akan jadi satu ringgit dua sen. Okay. Jadi because of that, bila inflation mening meningkat, maka lebih banyak wang diperlukan untuk membayar yang dulunya satu ringgit. Okay, kalau sekiranya uh, katakan 6%, kalau 100 ribu tahun lepas kita jual, okay, kita beli, tahun ni harga rumah yang sama dah jadi exactly the same. Ini kita tak kira pasal uh, appraisal ataupun peningkatan apa, apa, uh, apa tu uh, pulangan kita cerita pasal harga rumah aje 100000 tahun lepas 6% tahun ni adalah 106000 maka oleh itu a uh, berapa yang orang cakap harga rumah meningkat meningkat tak boleh turun ke ha kita kalau kita tukar keadaan kita mungkin boleh turun keadaan. very susah bagi orang yang faham pasal hartanah ni dia tahu benda yang diminta tu adalah satu miracle untuk menurunkan harga rumah kecuali bila ada bubble burst saja yang semua orang rugi. Penurunan rumah tu bukan menguntungkan tapi merugikan. Dia negative effect. Jadi infansi ni memang uh, menyebabkan ah uh, kadar nilai satu rumah tu sentiasa meningkat. Jadi uh, ini adalah benda yang orang kata even tidak ada sebarang peningkatan dalam uh, orang kata renovation ataupun sebagai segalanya dia tetap akan naik bergantung kepada inflasi. Yang seterusnya ialah faktor kadar uh, pekerjaan. Okey, ini bergantung juga dengan GDP. Kalau ada banyak pekerjaan, maka lebih ramai orang akan pindah di satu tempat, di satu lokasi. Jadi bila ramai orang memerlukan rumah untuk tinggal, jadi kadar sewa akan meningkat. Bila kadar sewa meningkat, maka lebih ramai orang akan beli. Ini itu ujung-ujung orang akan tengok berapa keuntungan yang dia dapat daripada sewaan. Okey, bila kadar sewa meningkat, lebih ramai orang membeli, maka demand akan meningkat, maka supply berkurangan, maka harga ataupun nilai hartanah akan naik. Seterusnya ialah kadar kecairan. Kadar cair kecairan ni maksudnya liquidity. Lebih banyak adakah mudah untuk sesuatu tempat tu untuk nak dijual rumah. Katakan kalau saya ada rumah yang Uh, nilai dia 100,000. Saya beli sekarang. And then lepas tu saya tahu kalau lusa saya nak jual dalam sebulan dah boleh jual kata example kan. Jadi lebih banyak kecairan, lebih banyak orang akan membeli kawasan tu. Katakan kalau kita beli rumah di kawasan yang jauh-jauh sedikit, nak jual susah sangat. Maka nilai rumah tu tidak akan naik. Susah nak naik. Ha? Sama lah bergantung juga dengan pembiayaan. Bank pun dia menilai juga kecairan. Jadi kalau sekiranya susah nak menjual, maka tak ada dia tak nak offer untuk loan. Jadi dia berkait, berkait juga kadar kecairan menentukan sama ada mudah ataupun tidak rumah tu. Bila rumah tu mudah untuk orang nak beli dan nak, nak jual kerana banyak permintaan, maka nilai dia akan menaik, naik dan menaik. Seterusnya ialah polisi dan bantuan kerajaan. Okey, macam ni. Katakan kalau government decided untuk membantu uh, my deposit macam ni. My deposit dan sebagainya ataupun pembiayaan uh, 100% oleh bank uh, nasional. Eh, bank simpanan nasional. Maka itu adalah contoh polisi bantuan government. Uh, Sistem yang boleh membantu uh, rakyat untuk pembiayaan rumah maka lebih banyak rumah akan mampu dibeli Bila lebih banyak rumah yang mampu dibeli Lebih ramai orang mampu membeli rumah tersebut Maka immediately harga rumah akan meningkat Untuk lingkungan harga rumah yang dimasukkan yang tadi itulah okay. Sekiranya meningkat maka Permintaan akan meninggi Harga nilai rumah akan naik juga Ini faktor-faktor harga rumah akan meningkat okay. Jadi Sekiranya government men menukar sesuatu polisi Ataupun bantuan kerajaan Uh, ini akan menyebabkan Lebih ramai orang mampu Ataupun lebih banyak orang tak mampu Sekiranya uh, ditarik balik Maka nilaian suatu kawasan rumah tu Akan uh, juga affected Okay uh, Itu adalah uh, Untuk faktor-faktor ekonomi Kita baru discuss faktor-faktor ekonomi Kita kena pergi faktor Undang-undang dan geografi InsyaAllah kita akan uh, Apa tu Teruskan untuk next session Jangan lupa untuk uh, melihat ataupun teruskan melihat channel ni. InsyaAllah saya akan sharekan di channel ni. And uh, the tiga-tiga akan berada di, tiga-tiga faktor tu akan berada di dalam uh, playlist. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan -tip hartanah serta kejayaan hartanah jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.